Cerita atas dunia memang seronok. Kau bahan rasuah seronok. Kau ejah jadi kaya seronok. Betul tak? Ejah kroni memang seronok. Pasal kita ada kuasa, boleh lebong, boleh tipu, boleh apa. Faham lagi? Ha, tapi ingat. Kalau dosa kita libat dengan hak orang, taubat tak terima sampai mati. Tapi dosa kita dengan Allah terima. Lepas tu Nabi kata, al-ribatu asyaddu minaz zina. Mengompak lebih teruk dari berzina. Mana pula gitu? Nabi kata, kerana orang yang berzina, dia taubat, Allah ampun selalu. Tapi orang mengompak, Tuhan tak akan ampun. Selagi tuang orang yang diompak tu, halalkan. Faham? Kita minum arak, tak banyak minum dalam 70 trela. Faham? Tapi dia taubat. Sekali taubat, Allah terima selalu. Faham lagi? Dadah jenis benda dia ada isap. Candu, isap dah. Ganja, isap dah. Heroin, nombor 4, nombor 5, isap belaka. Air batu, ais, sabu, mak sabu, habis retak belaka. Faham tak? Hak jenis cocok tekak, gang, tai lembu, capur dengan penadu. Isap habis lah. Tiba-tiba dia insaf. Sekali taubat, Allah terima. Faham? Tapi kalau duit orang, tanah orang, piti orang, tak terima. Tak terima. Walaupun dia menangis taubat keluar inguh darah, kan mata inguh tu darah, dan dia taubat dalam Kaabah, tak terima kau. Faham? Kena minta Allah dan ganti balik. Ha, faham lagi? Ha, berat tak? Ha, tu. Kalau berat tak usah jadi orang jahat dah. Faham? Nak? Ne? Ha. Kita ni ni orang-orang payuh ni. Orang payuh ne, orang berdekatan. Kalau nak banding lah, contoh secara rawak-rawak saja. Mana comel dengan orang putih? Eh? Orang Perancis, orang Kanada, orang kan? Comel dia ke comel kita? Ha? Dia jawab. Orang Israel, mata biru. Hidung macam nyakut baju. Kita hidung tinggi pipi pada hidung. Faham lagi? Tu, tu orang comel-comel tu. Spanyol, France, Itali, Portugal. Nah. Belgium, Belanda, Norway, Sweden, Iceland. Tak nak? Derhaka pada Allah, bulan neraka. Ha? Ha. Ni. Bila masuk neraka, kau jamai tu jadi uduh ke kau jamai? Ha? Uduh. Padahal dia jamai. Dah kita dah masuk neraka uduh dah. Kalau masuk, lu fikir sendirilah. Faham lagi? Ha, jadi tak usah jahat dah. Faham lagi? Tak usah deraka dah. Nih. Ha, dah masuk duduk. Kalau lu patuh, dia buat. Nih. Ha?